Saya dengan mempersilakan wakil dari Parti Amanah untuk menyampaikan ucapan. Dengan ini dipersilakan yang bahagia Ustaz Zulkarnain bin Abidin. Perlu diingatkan bahawa masa yang dibutuhkan adalah 5 minit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Menghadap ke bawah duli yang teramat mulia Tuanku Syed Faizuddin Putra Ibni Tuanku Syed Sirajuddin Jamalul Lail Raja Muda Negeri Perlis, juga selaku yang dipertua Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis, patik memohon perkenan ke bawah duli yang teramat mulia Tuanku untuk menyampaikan ucapan kepada hadirin dan hadirat dalam majlis yang bersejarah dan permai ini. Ampun Tuanku. Yang dihormati saudara pengacara majlis, yang amat berhormat Datuk Seri Menteri Besar Negeri Perlis, yang berhormat Setiausaha Kerajaan Negeri Perlis, yang berhormat ahli-ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Perlis, yang berhormat ahli-ahli, yang berhormat ahli-ahli Dewan Undangan Negeri Perlis, Sahibus Samahah Mufti Kerajaan Negeri yang berusaha Pengarah Jabatan Agama Islam Negeri Perlis, Ketua-ketua Jabatan Kerajaan Negeri dan Persekutuan, pemimpin-pemimpin masyarakat setempat, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian. Alhamdulillah kita dapat bersolidariti pada hari ini untuk menyatakan pendirian kita yang padu demi kesejahteraan manusia sejagat, membantah tindakan Presiden Amerika Syarikat Donald Trump mengiktiraf Baitul Maqdis sebagai ibu negara Israel. Tindakan ekspat itu menjejaskan usaha damai yang dilagang oleh pelbagai pihak, sekaligus memarakkan kembali api krisis politik dunia dalam isu Palestin. Sidang kemuncak negara-negara OIC yang terbaru yang diadakan di Istanbul dengan tegas menolak pendirian Amerika Syarikat itu serta komited kepada perdamaian berdasarkan penyelesaian yang adil, kekal mengisytiharkan Baitul Maqdis sebagai ibu negara Palestin. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dengan perkembangan ini nampaknya isu Palestin akan terus merebak menjadi isu kemanusiaan sejagat yang memerlukan kesepakatan seluruh dunia, bukan hanya dunia Islam untuk menanganinya, bahkan segenap dunia tanpa mengira dunia Arab ataupun bukan Arab. Bumi Palestin adalah hak warga negaranya dan rakyat Palestin, hak kewarganegaraan ke atas bumi mereka, dan pada masa yang sama hak pelarian Palestin untuk kembali ke negara mereka dengan aman dan bebas mesti dikembalikan. Jangankan Baitul Maqdis sebagai ibu negara Israel mesti ditolak pengiktirafannya, bahkan kewujudan negara Israel sendiri adalah kewujudan yang haram. Mana mungkin sebuah kota suci yang menjadi lambang kesucian tiga agama Samawi diiktiraf sebagai ibu negara kepada sebuah negara haram? Justru demi rakyat Palestin dan demi Baitul Maqdis, pemimpin-pemimpin negara Arab dan pemimpin-pemimpin negara bukan Arab mesti tampil dan menonjol untuk bersuara bagi pihak rakyat Palestin. Antara tokoh pemimpin yang dilihat vokal seperti yang dilaporkan oleh media dalam mendepani isu ini ialah Presiden Turki, Presiden Recep Tayyip Erdogan, yang dilaporkan memberi amaran kepada Israel dan Amerika bahawa mereka akan berhadapan dengan kemarahan umat Islam kerana isu ini.
tuan-tuan dan puan-puan sekalian, justru dalam sistem demokrasi, rakyat sesebuah negara diberi peluang untuk memilih pemimpin yang berupaya bersuara dengan berkesan di peringkat antarabangsa, jika pemimpin sebegitu belum wujud di negara mereka. Walaupun himpunan kita pada hari ini mungkin tidak menggerunkan Yahudi Zionis untuk terus meratah bumi Palestin, tetapi ia berjaya meniup semangat keprihatinan kita terhadap nasib saudara kita yang tertindas di mana-mana sahaja, terutamanya di Palestin. Akhirnya, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, saya mewakili Parti Amanah Negara ataupun ringkasnya Amanah, bersama-sama rakan-rakan parti-parti komponen Pakatan Harapan Negeri Perlis, iaitu Parti Keadilan Rakyat, Keadilan, Parti Perubahan Bersatu Malaysia, PPBM, dan Parti Tindakan Demokratik, DAP, menyatakan sokongan padu bersama seluruh rakyat Malaysia tanpa mengira agama atau keturunan dalam apa sahaja usaha membebaskan bumi Palestin, Baitul Maqdis dan Masjid Al-Aqsa daripada cengkaman dan penguasaan Yahudi Zionis. Sekian, terima kasih. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampun tuanku. Terima kasih diucapkan kepada Yang Berbahagia Ustaz Dulkarnain bin Abidin, wakil dari Parti Amanah di atas ucapan itu tadi. Khususnya, dipersilakan Yang Berbahagia Ustaz Muhammad Ehsan bin Idris yang di-Pertua Islah Negeri Perlis. Majlis dengan ini mempersilakan.